kita belajar dah penting. Tak pasal pada 29 hari, baru 2.9, 29 minit dah sakit pinggang ke tak? Macam mana kita kan? Ha. Kita jauh lah tuan-tuan eh. Ha. Jadi Imam Qadhi Yusuf dan di sini Imam Muhammad bin Hasan tuan-tuan. Ya, wafat ini guru dan kawan perdebatan beliau. Okey. Imam tuan-tuan sebab Muhammad bin Hasan tuan, Imam Muhammad bin Hasan tuan-tuan dia selamatkan Imam Syafi'i daripada tuduhan pemberontak untuk menyatukan kerajaan ketika itu. Imam Muhammad bin Hasan ni dia dekat dengan khalifah. Dia kata, wahai khalifah, ini cucu Nabi, Imam Syafi'i kan. Dan dia sama nasab dengan kau, ahli baik. Kenapa kau nak sesuatu? Dia heret kan daripada mana? Baghdad tuan-tuan, daripada Yaman. Dia ambil Imam Syafi'i tu, dibawa ke Baghdad. Tuduhan pembelot, tuduhan nak ISIS, Daesh. Ya, sebagai pemberontak nak menjatuhkan kerajaan khilafah ketika itu. Tapi tuan-tuan sekalian, ini kodok Imam Muhammad bin Hasan, dia selamatkan sahabatnya Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Okey, baik tuan. Jadi, cipta dia tuan, okey, wafat Imam Malik tahun 179 kan? 179, 189 Imam Muhammad bin Hasan meninggal. Kemudian Imam Syafi'i balik ke Mekah, di situlah pengasasan terbinanya mazhab Syafi'i di Mekah. Okey, dan dalam fatrah ini Imam Syafi'i kita tahu dia berbalik kadang-kadang ke Baghdad, muncul mazhab Qadid. Ini pun kita kena jelas juga yang Qadid dan Jadid ya, supaya nanti tak kita keliru dalam perbincangan. Okey. Sambil yang mata bawah tuan, ini yang penting supaya asas dalam mazhab Syafi'i ini tuan, dia manhajan wasaban, wasatiyah lah kita sebut. Kenapa tu tengok tuan eh? Imam Syafi'i tuan dia mengaji dengan Imam Muhammad bin Hasan. Ini aliran Ar-Ra'i. Al-Ijtihad. Dia punya mazhab Hanafi tuan, dia ada satu terma, dia ada fiqh al-iftiradi. Apa iftiradi? Maknanya dia dah agak dah. Kalau macam ni apa berlaku hukum? Kalau bodoh ni berlaku macam mana jadi? Dia pilih setiap jawapan. Dalam mazhab Hanafi dia advance sikit. Okey? Kenapa tuan-tuan? Sebab mazhab Hanafi ni dia duduk dekat kota Baghdad yang sedang berkembang. Okey? Madrasah Ahl-Ra'i. Tapi kenapa madrasah Ahl-Hadis tuan-tuan dia stay, dia cukup dengan hadis? Sebab sumber hadis lengkap di Madinah, di Hijaz. Mereka tak perlu ijtihad. Selagi boleh ada jawapan, mereka takkan ijtihad. Itu beza antara aliran ahli ra'i dengan ahli hadis. Okey, saya ulang balik tuan-tuan. Supaya so, tuan-tuan makin keliru nampak eh. Ya. Ya, tuan-tuan. Ha, jadi ahli ra'i kita kata ni dia punya untuk guru dia Imam Abu Hanifah, guru beliau, dan yang Imam Syafi'i sempat mengaji lah Imam Muhammad bin Hasan. Okey, jadi mereka belajarlah aliran-aliran ahli ra'i, macam mana nak berdepan, macam mana nak pidato, macam mana nak berdepan dengan kumpulan-kumpulan falsafah ni. Ha, ini kocok ahli ra'i tuan. Mereka bijak dalam perkara ni. Tetapi tuan, berlaku juga sebelum Imam Syafi'i ambil metod ahli ra'i ni, Imam Syafi'i dah masak dengan metod ahli hadis. Okey, di Madinah dengan kitab Muwatta' yang beliau hafal ketika umur apa 13 tahun. Okey. Jadi tuan-tuan, kepakaran itulah yang digabungkan, maka muncullah mazhab yang tengah-tengah, namanya mazhab Syafi'i radhiyallahu anhu wa arda. Maka kita tuan seimbanglah. Seimbang, kita juga mengambil guna qiyas, kita juga mengambil kira beberapa perkara-perkara yang berkaitan dengan logik, maka kita ambil kira ya. Baik, teruskan. Baik ya tuan-tuan ya. Saya nak ambil dua saja dekat sini. Manhaj fiqh. Okey. Ada kajian, ni seorang profesor daripada Saudi saya ingat. Profesor, jadi tuan kalau sebut Saudi jangan suruh Wahabi ya, enggak lah. Ada Saudi yang tak Wahabi, ada yang macam kita baiknya. Kalau tuan-tuan kata tuan-tuan sebut maulid, dia sebut dua kali maulid tuan, lagi baik untuk kita. Jadi kita kalau dia kacau kita defend lah. Tapi kalau dia baik, kita tak payahlah bersusi dia, macam itulah. Yang sama lah, tak semua orang yang bagi Madinah tuan Wahabi, tak semua eh. Prof. Dr. Maimun, biar. Tuan-tuan, Prof. Maimun dia di Saudi juga. Tapi dia bukan Wahabi, kalau Wahabi dia tak datang lagi tuan-tuan. Tak apa kan? Itu contoh lah ya. Jadi kita dalam sebut Saudi ni pun kita janganlah kita melatah benar pula ya. Tetapi sederhana lah tuan ya. Baik, jadi Prof. ni tuan dia buat kajian. Ada 9 kriteria lah yang disebut tentang bagaimana manhaj Imam Syafi'i. Cuma hari ni kita boleh share dua perkara lah. Okey, yang pertama tuan-tuan, pastilah dalam nas yang asal Quran. Apa yang Imam Syafi'i buat dengan Quran ni? Apa yang kita buat tuan-tuan untuk memahami nas Quran? Kan kita tahu tuan dalam Quran tu dalam pelbagai aspek lengkap. Kafah. Kan? Kita tahu. Tetapi yang menjadi isu, yang menjadi rujukan para mujtahid untuk hukum, kalau ikut di situ kajian Imam Ghazali,
kajian Imam Ibn al-Arabi dicatatkan sekitar 500 ayat. Berapa Ustaz Isri? 1436 Quran ayat semua. 1436 betul? Betul ke Ustaz Syukro saya sebut ini? 14 Nampak pun ada mutak cukuran dengan ayat pun jangan ada tak? Kita balik ini kan? Berapa? 6? 6? 6236 Betul ni cik? Okey tuan-tuan ya. Tetapi ayat yang berbicara tentang hukum kata Imam Ghazali sekitar 500 ayat lah. Itu bukanlah kata kiraan yang tepat tuan, anggaran begitu. Sebab kajian-kajian yang terkini antaranya seorang ulama Syria, Profesor Tahsan itu disebutkan bukan bilangan yang tepat, lebih kurang lah. Okey, jadi maknanya tuan, kita dalam nak mengajar dalam ataupun dalam lebih-lebih lagi dalam bidang fatwa, dalam bidang hukum, maka kita kena merujuk kepada ayat yang hukum, dan itu kita kena rujuk tafsir lah. Tafsir ayatil ahkam. Itu bab lain dalam rujukan yang pertama. Okey, jadi Imam Syafi'i tuan dia tak main mentaloh je lah. Dia dalam kitab Al-Qum kalau dibaca memang susunan yang sangat kemas. Dan kitab Al-Qum tu kenapa tak dibaca tuan, sebab dan kenapa tak jadi pun sebagai mukarrar utama dalam universiti-universiti di dunia ini, hatta di Timur Tengah, bukan jadi rujukan utama. Sebab bacaannya agak sukar, dan tuan-tuan hatta perawi kitab pun itu sendiri, sama perawi yang jadi di Mesir tuan-tuan, pun berselisih pandangan untuk mentafsirkan apakah yang dimaksudkan oleh al-imam dalam teks tersebut. Ha, itu al-um. Okey, tetapi yang saya nak sebutkan ialah mereka memang Imam Syafi'i kita radhiyallahu anhu memang dah clear dalam bab ini. Dia selidik betul-betul, dia teliti sungguh-sungguh ayat itu barulah munculnya suatu hukum. Okey, baik. Yang kedua tuan-tuan yang boleh kita sebut, next. Yang kedua yang kita boleh sebut ialah ini tentang sunnah-sunnah Nabi SAW. Ini poin kita lah. Okey, tuan-tuan. Maka sebab tu sunnah-sunnah tuan-tuan, kita ini nak wujudkan penyelidik. Kalau kita kata kita ada pakar dalam bidang hadis, saya rasa yang saya nampak lah, setakat ni yang saya nampak kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, ustaz kita yang agak menonjol dalam bidang hadis, Ustaz Muhammad Abdullah Amir lah. Ustaz Abdullah Amir mengaji di India, di Pusri Talib di India, dan nampak dia imam dalam bidang hadis. Ada Ustaz datang begini? Tuan-tuan ya, beliau pun penerima tauliah. Saya nampak beliau mutamakin dalam bidang hadis ni. Sama macam kita lah, kita mutamakin dalam hadis ya, dalam bidang Google lah. Ya, tapi beliau memang Masya Allah tabarakallah, saya nampak memang ingat hadis dan kalau bahasa Arab dia pun tuan-tuan sedar, sebab tu kita tak boleh nak merendahkan kawan-kawan kita walaupun dia tak ke Timur Tengah, walaupun dia tak ke mana-mana ataupun dia mengaji India. Kau buat post yang buat kecanai kau tak tuan-tuan ya? Sebab ingat tuan-tuan, hadis tuan-tuan lubuk dia di India. Okey, sebab tu kalau Datuk sebut tadi tentang apa Maulana, kita pun Maulana lah dengan apa saya sebut nama eh, sebab dia punya bahaya tuan, dia punya mara bahaya dia Maulana Asri dia. Sebab tu tuan, wal asri inal insana fi khusr, dua orang asri ni memang manusia jadi rugi lah, satu Maulana satu doktor kan tuan, memang rugi orang ni sebab jadi keliru. Sebab nanti macam tuan sebut dia itulah mengusik semua amalan-amalan yang telah berakar rugi dalam masyarakat. Okey, jadi dia pun sebutlah tentang alah, kita pun maklum tuan-tuan pun saya kira berhadapan dengan isu yang sama apa yang kami hadapi, iaitu orang tanya ustaz ini sepuluh Syakban ni memang tak sabit, dan nanti kita akan jumpa lagi. Jangan cakap Ramadan Karim, cakap Ramadan Mubarak, itu pun jadi isu juga tu kan, jadi isu juga. Saya di mahat tuan-tuan dulu belajar dulu, saya salam guru saya tu dia letak tangan di belakang. Kita tak boleh salam. Maksud tu semayang sah tak surah kau salam. Jadi kenapa ustaz tak boleh salam? Nabi tak sayang, tak salam lebih asal. Tuan-tuan tengok. Nabi tak salam lebih asal. Jadi tak lepek lah salam dengan dia. Tunggulah maghrib. Kan kot dia kebal. Nabi tak salam lepas maghrib. Tak lepek dia salam dengan dia. Ya. Baik satu kebal. Nabi tak boleh mahan amali. Tak lepek sebelah jamaah. Dia berhenti lah sekolah. Punya syabit tuan-tuan. Ya, sebagai guru kita agak syabit. Ya, yang sekira dia merugikan kita lah. Ya. Tuan-tuan sekalian, kita sebut tuan-tuan tentang Maulana ataupun okeylah gelaran-gelaran tu sebagai penghormatan kalau betul guru bagi, kalau betul-betul diiktiraf oleh ulama semasa, kita hormati gelaran-gelaran tersebut. Tapi yang masalah tuan, gelaran itu mengelirukan umat.
okay, dengan tahap kita, dengan title kita, dengan pangkat kita, kita menyebabkan orang bertambah jauh daripada kamu. Ya tak? Kita nak senang orang dah, okay, senang. Kita Islam mudah. Okay? Tak payah tiga kali dia baca Yasin. Dan ini berlaku di Selamban. Ustaz kita masuk satu asrama, dia sebut, okay, murid-murid semua ingat, ini Yasin ni tak ada ni dah. Tiga kali ni tak ada, tiga kali sekali pun tak ada. Malam esok kau boleh baca, semalam pun kau boleh baca. Tuan-tuan kita kata, itu pun kita faham. Kajian-kajian dulu sebut, wah, semua hadis paling tinggi pun akan sampai kepada tahap baik. Ya tak? Tentang ni semua lah. Tapi tahun ni pula tuan dah ada kajian, ramai orang alhamdulillah dengan cabaran desakan yang banyak, timbul kata kajian sebenarnya menghidupkan ni semua tu ada pula ada yang sahih. Alhamdulillah lah. Maknanya,